Tolong tonton hingga akhir. Jangan lupa untuk suka dan kongsi. Segalanya berubah pada saat berikutnya. Ini adalah malam terakhir shift ketiga di sebuah hospital university di tengah-tengah Kuala Lumpur. Aina, 36 tahun, menjalani kehidupan yang hambar seperti udara dingin di koridor hospital. Rutin hariannya yang meletihkan, tanggung jawabnya sebagai seorang juru rawat, dan lebih-lebih lagi, hubungannya dengan suaminya, Amir. Perkawinan mereka yang bermula dengan debaran cinta 6 tahun lalu kini terasa seperti perabot lama hanya berfungsi tanpa membangkitkan sebarang perasaan. Sambil bersandar di bilik rehat dan memejamkan mata, keletihan yang amat sangat menyelubungi seluruh tubuhnya, hidupnya umpama tasik yang beku. Di permukaan, ia kelihatan tenang dan damai, tetapi di dasarnya, ia terperangkap dalam ais yang dingin. Setahun yang lalu, kematian ibu mentuanya secara tiba-tiba telah membawa riak kecil dalam kehidupan Aina. Di majelis pengebumian, suaminya Amir hanya termenung tanpa sepatah kata. Sebaliknya, bapa mentuanya, Encik Rahman, seorang lelaki berusia lewat 50-an yang selalunya pendiam, menggenggam tangan Aina tanpa berkata apa-apa. "Terima kasih, Aina." Suaranya perlahan, tetapi kehangatan yang terasa di hujung jarinya meresap ke dalam hati Aina yang kering. Aina tidak tahu mengapa kata-kata penghiburan yang ringkas itu terasa begitu hangat. Ia adalah kehangatan tulus yang sudah lama tidak dirasainya dari genggaman tangan sesiapa. Beberapa hari kemudian, selepas Amir pulang dari kerja, dia melemparkan kata-kata yang bukan permintaan, tetapi satu arahan. "Ayah tinggal seorang diri, saya risau. Waktu siang, awak jenguk-jenguklah dia." Aina tidak tahu mengapa kata-kata penghiburan yang ringkas itu terasa begitu hangat. Ia adalah kehangatan tulus yang sudah lama tidak dirasainya dari genggaman tangan sesiapa. Beberapa hari kemudian, selepas Amir pulang dari kerja, dia melemparkan kata-kata yang bukan permintaan, tetapi satu arahan. "Ayah tinggal seorang diri, saya risau. Waktu siang, awak jenguk-jenguklah dia." Sejak itu, Aina mula pergi ke rumah bapa mentuanya setiap hari. Apabila melangkah masuk, rumah itu seakan-akan terhenti dalam masa. Habuk tebal menyelaputi bingkai tingkap, longgokan pakaian kotor menggunung, dan peti sejuk pula kosong. Dan di satu sudut ruang tamu, susuk tubuh bapa mentuanya yang duduk sendirian kelihatan begitu sunyi. Pada mulanya, Aina bergerak atas dasar tanggung jawab semata-mata. Rasanya seperti mengheret tubuh yang letih untuk melaksanakan tugas asing di ruang yang asing. Hidupnya sentiasa terkurung dalam kerangka yang ditetapkan sebagai istri seseorang, sebagai menantu seseorang. Kemudian, pada suatu hari yang hujan. Petang itu, ketika titisan hujan lebat mengetuk-ngetuk tingkap, Aina seperti biasa menuju ke rumah bapa mentuanya. Apabila dia membuka pintu pagar, bapa mentuanya sudah menunggu sambil memegang payung. "Hujan lebat hari ini. Hati-hati datang tadi." Satu ayat itu sahaja sudah cukup untuk membuat jantung Aina berdegup kencang, matanya yang kering mula terasa basah. Suaminya tidak pernah sekalipun mengucapkan kata-kata seperti itu kepadanya. Dia hanya menganggap pengorbanan Aina sebagai sesuatu yang lumrah, kehangatan terasa menyelubungi seluruh tubuhnya. Sebaik sahaja masuk ke dalam rumah, secawan teh hangat dan beberapa keping kuih sudah tersedia di atas meja. Ayah rasa selalu sangat menyusahkan Aina, jadi ayah sediakan sikit apa yang ada. Mendengar suara perlahan bapa mentuanya, Aina hanya menunduk. Sejak saat itulah, langkahnya ke rumah bapa mentua bukan lagi sekadar kewajiban, tetapi mula diwarnai dengan debaran aneh. Semenjak Aina ada, rumah ini rasa hidup semula. Kata-kata bapa mentuanya itu menusuk jauh ke dalam hati Aina. Kata-kata itu begitu kejam, tidak memberi peluang langsung kepada istrinya yang baru pulang dari shift malam untuk berehat seketika. "Awak kan ada masa lepas habis kerja malam, singgah sekejap pun jadilah." Suaranya penuh dengan sikap tidak acuh, seolah-olah keletihan, perasaan, malah kewujudan Aina langsung tidak penting baginya. Amir tidak akan pernah tahu betapa zalimnya kata-kata itu di telinga Aina, malah, dia tidak pernah coba untuk tahu. Aina hanya mampu mengangguk. Malam itu, di sebelah suaminya yang sedang tidur, Aina buat pertama kalinya memikirkan tentang bapa mentuanya. Dan yang sukar dipercayai, dia sedang menenangkan dirinya dengan bayangan lelaki itu. Sambil menahan nafas agar tidak didengari sesiapa, seluruh tubuhnya terasa hangat. Pada ketika itu, Aina merasakan ada satu sempadan dalam hatinya yang telah runtuh. Kehangatan yang asing itu telah memecahkan lapisan ais yang dingin dan mencairkan hatinya. Perkawinan mereka yang bermula dengan debaran cinta 6 tahun lalu kini terasa seperti perabot lama hanya berfungsi tanpa membangkitkan sebarang perasaan.
Sambil bersandar di bilik rehat dan memejamkan mata, keletihan yang amat sangat menyelubungi seluruh tubuhnya, hidupnya umpama tasik yang beku. Di permukaan, ia kelihatan tenang dan damai, tetapi di dasarnya, ia terperangkap dalam ais yang dingin, sekadar untuk jaga penampilan. Saja nak tukar angin, dia berdalih pada dirinya sendiri, tetapi jauh di sudut hatinya, dia tidak dapat menafikan keinginan untuk kelihatan lebih cantik di hadapannya. Keinginan itu terasa asing, namun pada masa yang sama, ia bagaikan aliran air sejuk yang memuaskan dahaga yang sudah lama terpendam. Rumah bapa mentuanya bukan lagi tempat yang dilawati atas dasar kewajiban. Langkahnya menjadi semakin ringan setiap hari, dan hatinya dipenuhi debaran yang aneh. Dia tahu, dia tidak akan dapat kembali ke kehidupannya yang lama. Keesokan harinya, sebelum menuju ke rumah bapa mentuanya, Aina berdiri di hadapan cermin. Berbeza daripada biasa, dia mengenakan gincu berwarna koral yang lebih terang dan menyerlah, bukan lagi gincu merah jambu pucat. Dia teragak-agak di hadapan almari pakaian untuk seketika. Daripada kemeja teh yang longgar, dia memilih blaus yang sedikit mengikut bentuk badan dan mengeringkan rambutnya sekali lagi. Walaupun hanya seketika, jantung Aina berdegup kencang. Seluruh derianya seolah-olah tertumpu pada sentuhan kecil itu. Satu getaran yang singkat tetapi amat kuat. Malam itu juga, Aina tidak dapat tidur dan sering terjaga. Ini salah. Ini tak betul. Walaupun dia mengulanginya berkali-kali, pandangan matanya yang hangat, suaranya yang perlahan, dan kehangatan di hujung jarinya tidak mahu hilang dari pikirannya. Dia terumbang-ambing di antara akal yang dingin dan perasaan yang membara. Beberapa hari kemudian, tiba hari ulang tahun perkawinan mereka. Suaminya sibuk sejak pagi dan pulang lewat malam dalam keadaan mabuk. "Ah, saya terlupa hari ini. Maaf. Nanti saya belikan apa-apa." Mendengar sikap acuh tak acuhnya, Aina hanya mampu mengangguk. Sebuah hubungan di mana harapan pun tidak boleh diletakkan. Dia berasa seolah-olah telah menjadi halimunan di mata suaminya. Tetapi yang mengejutkan, bapa mentuanya mengingati hari ulang tahun perkawinan mereka. Keesokan harinya, apabila dia tiba di rumah bapa mentuanya, lelaki itu menghulurkan sebuah pasu kecil. "Hari ini ulang tahun perkawinan Aina dengan Amir, kan? Selamat ya. Ini hadiah kecil." Di dalam pasu itu, sekuntum bunga mawar kecil sedang mekar, bunga yang sangat disayangi oleh arwah ibu mentuanya. Pada ketika itu, Aina sedar. Yang benar-benar mengambil berat dan memujuknya bukanlah suaminya, tetapi bapa mentuanya. Dan hatinya sudah condong ke arah yang tidak dapat diundur lagi. Perasaan terlarang itu telah berakar umbi di dalam hatinya. Petang itu, dia menerima panggilan daripada suaminya. "Maaf, hari ini ada makan malam syarikat, jadi saya balik lambat sikit." Pada malam ulang tahun perkawinan mereka, suaminya menamatkan panggilan dengan suara yang mabuk, meja makan yang kosong, ruang tamu yang gelap, bilik yang sunyi. Di dalamnya, Aina sekali lagi teringatkan lelaki itu. Bapa mentuanya. Pandangan matanya yang hangat, layanannya yang teliti, dan kasih sayang yang dirasai daripada pasu bunga mawar itu. Keesokan harinya, Aina menuju ke rumah bapa mentuanya lebih awal daripada biasa. Apabila membuka pintu, dia melihat bapa mentuanya memakai apron dan sedang membakar sesuatu di dapur. "Oh, awal sampai hari ini?" "Ya, kerja saya habis awal sikit." "Baguslah. Ayah tengah buat sandwich, ingat nak makan sekali dengan Aina." Selepas selesai mengemas dan sedang berehat di sofa ruang tamu, bapa mentuanya datang membawa kopi dan menghulurkannya kepada Aina. Aroma vanila yang lembut menusuk hidungnya. "Hari ini ayah coba buat perisa vanila. Rasanya Aina suka manis." Aina menunduk, tetapi senyuman terukir di bibirnya tanpa disedari. Bapa mentuanya mengingati cita rasa kecilnya yang suaminya sendiri pun tidak tahu. Saat dia menyambut cawan yang dihulurkan, hujung jari mereka bersentuhan. Rasanya seindah hati ayah. Dia memandang Aina dengan senyap. Tanpa kata, dengan tenang. Tetapi pandangan itu jelas menyentuh sesuatu yang jauh di dalam dirinya. Aina tidak mengalihkan pandangannya. Sebaliknya, dia menentang pandangan itu. Pada ketika itu, suasana di dapur berubah, hanya kesunyian dan bunyi degupan jantung yang memenuhi ruang. Dia perlahan-lahan menyapu jam di tepi bibir Aina dengan jarinya. Hujung jarinya menyentuh bibir Aina. Sentuhan kecil itu membuatkan Aina terpejam dengan sendirinya. "Aina." Satu perkataan perlahan daripadanya meruntuhkan segala pertimbangan akal. Aina mengangguk. "Tak apa." Pada ketika itu, bibirnya mendekat dengan berhati-hati. Satu ciuman yang penuh waspada,
tetapi cukup pasti untuk tidak dapat diundur lagi. Malam itu, mereka melintasi batas terlarang. Ia adalah tarikan yang berhati-hati tetapi tidak dapat dilawan. Dalam pelukannya, Aina merasakan sensasi dicintai oleh seseorang buat pertama kali setelah sekian lama. Emosi yang terpendam melimpah seperti ombak, dan air mata panas mengalir di pipinya. Sentuhannya mungkin kekok, tetapi amat lembut. Dalam pelukannya, dia melepaskan segala kesedihan dan kesunyian yang telah lama dipendam. Malam semakin larut, dan di atas katil, mereka berdua saling berpandangan tanpa kata. Mata Aina kemerahan, tetapi bukan lagi karena kesedihan, sebaliknya dipenuhi ketenangan dan kepuasan yang aneh. Aina, takkan menyesal? Atas soalannya yang berhati-hati, Aina tersenyum kecil sambil menggeleng. Untuk saat ini, saya takkan menyesal. Di luar, hujan turun. Seperti pada hari hujan itu, ketika mereka pertama kali membaca perasaan aneh di mata masing-masing. Keesokan paginya, Aina terjaga oleh cahaya matahari hangat yang menembusi tingkap, sentuhan selimut yang terasa biasa tetapi asing, dan wajah bapa mentuanya yang sedang nyenyak tidur. Tidur Lena? Mendengar suaranya, Aina hanya mampu menjawab ya. Mengapa perkataan semudah itu terasa tersekat di kerongkong? Jantungnya masih berdebar-debar dengan sisa perasaan semalam. Bapa mentuanya menyediakan sarapan dengan tenang seolah-olah tiada apa yang berlaku. Sarapan dah siap. Mesti lapar, kan? Jom makan. Namun, pandangan matanya jelas berbeza, lebih dalam, lebih hangat, dan yang paling penting, lebih tulus. Aina duduk di meja makan dan makan tanpa sepatah kata. Bunyi sudu yang berlaga dengan pinggan, udara yang sunyi sepi, dan suasana halus yang mengalir di antara mereka. Ayah, tak menyesal ke? Aina bertanya terlebih dahulu dengan berhati-hati. Dia berhenti makan dan perlahan-lahan mengangkat kepala. Matanya menatap Aina tanpa goyah. Ayah tak boleh menyesal. Cinta bukan sesuatu yang perlu diakhiri dengan penyesalan. Kata-kata itu menusuk jauh ke dalam hati Aina. Ya, ini pasti cinta. Bukan sekadar kesunyian atau tanggung jawab. Namun, pada masa yang sama, Aina tahu dengan jelas. Cinta ini adalah hubungan terlarang yang tidak boleh diceritakan kepada dunia. Ketika hendak melangkah keluar, bapa mentuanya menghulurkan sebuah sampul kecil. Ini hadiah hari jadi. Lambat sikit, tapi ini untuk Aina. Apabila membuka sampul itu, terdapat sepasang anting-anting mutiara kecil. Reka bentuknya sama seperti yang pernah disayangi oleh arwah ibu mentuanya. Ini arwah istri ayah punya dulu, tapi ayah rasa ia lebih sesuai untuk Aina. Pada ketika itu, air mata yang ditahan Aina tumpah jua. Kenapa? Kenapa bagi semua nih? Aina. Pernah tak Aina rasa benar-benar diperlukan oleh seseorang? Mendengar soalan perlahan itu, Aina tidak dapat menjawab. Bagi suaminya, keluarganya, dan di hospital, dia hanyalah satu fungsi, satu peranan yang perlu dilaksanakan. Tetapi di hadapan lelaki ini, dia boleh menjadi dirinya sendiri, seorang wanita bernama Aina. Kewujudan itulah yang mencairkan hatinya yang beku. Di dalam bas menuju pulang, Aina menggenggam anting-anting mutiara itu. Dia teragak-agak sama ada mahu memakainya atau tidak, tetapi akhirnya dia menyarungkannya di telinga. Saat sentuhan hangat itu menyentuh cuping telinganya, dia merasakan satu hubungan aneh dengan bapa mentuanya sekali lagi. Apabila membuka pintu rumah, suaminya Amir sedang berbaring di sofa. Dah balik? Ya. Tidur rumah kawan ke? Ya. Hujan lebat kan? Oh, baguslah. Mengapa kata-katanya kedengaran begitu kosong? Dia tidak bertanya apa-apa lagi. Dan Aina juga tidak menjelaskan apa-apa lagi. Malam itu, mereka tidur bersebelahan di atas katil yang sama, saling membelakangi. Di sebalik punggung suaminya, Aina sekali lagi teringatkan lelaki itu. Bapa mentuanya, senyumannya, cara dia bercakap, dan wajahnya pagi tadi ketika tersenyum sambil memegang anting-anting mutiara itu. Kini, hidupnya berada di satu sempadan yang baru. Sejak itu, Aina pergi ke rumah bapa mentuanya setiap hari. Tiada lagi alasan yang diperlukan. Ia adalah karena keinginan tulen dari lubuk hatinya untuk bertemu dengannya. Setiap pagi, dia akan menyediakan kopi hangat, dan mereka akan berkebun bersama atau hanya duduk berhadapan dalam diam sambil mendengar musik. Saat-saat itu bagaikan hujan renyai yang menyirami kehidupan Aina yang kering. Suatu hari, bapa mentuanya berkata perlahan. Aina, ayah dah lama impikan masa macam ni. Masa macam mana, ayah? Cuma duduk berhadapan dengan seseorang, minum kopi tanpa kata, berkebun bersama, dan menua bersama,
Aina menarik nafas. Mengapa kata-katanya begitu menyentuh hati? Semenjak Aina ada, rumah Ni rasa hidup semula. Kata-kata itu adalah pujian yang tidak pernah didengarinya daripada suaminya. Aina tersenyum perlahan. Saya pun sama, Ayah. Masa yang saya luangkan di sini adalah masa paling hangat dalam hari saya. Dia tidak tersenyum. Dia hanya menggenggam tangan Aina dengan senyap dan erat. Pada ketika itu, Aina sadar, dia tidak akan pernah dapat melepaskan diri daripada hubungan ini. Orang pejabat kata nak datang rumah, kata Amir acuh tak acuh. Bila, Sabtu nih. Datang dengan pasangan masing-masing, jadi layanlah baik-baik. Baiklah. Tiada perasaan yang timbul. Bau roti yang hangat, bunyi roti dibakar di atas mentega, dan susuk tubuhnya yang tegap dari belakang. Aina duduk di meja makan tanpa sepatah kata, hanya memerhatikan. Dia meletakkan sandwich di atas pinggan dengan cermat di hadapan Aina. Coba rasa nih. Ayah teringat semalam Aina kata suka mawar masa ulang tahun perkawinan, jadi ayah letak sikit jem mawar atas roti nih. Aina menggigitnya tanpa berkata apa-apa. Rasa mawar yang manis dan harum memenuhi mulutnya. Sedap. Aina tersenyum perlahan dan berkata, ayah mentua saya banyak tolong, saya yang lebih banyak bergantung pada dia. Mendengar itu, dahi suaminya berkerut. Dia memaksa senyuman dan berkata, Aina saya nih, semua kerja rumah dia buat seorang, memang rajin. Orang ramai ketawa, dan Aina hanya meminum wine-nya dalam diam. Walaupun gelak tawa riuh, hatinya tidak merasakan apa-apa. Seperti latar belakang meja makan malam itu, dia wujud di situ tetapi seolah-olah tidak wujud. Malam itu, selepas tetamu pulang, ruang tamu kembali sunyi. Sambil mengemas gelas kosong di atas meja, Aina berkata dengan wajah tanpa ekspresi. Kenapa abang cakap macam tuh? Kata saya buat semua seorang, padahal ayah pun tolong, kan? Tak payahlah nak cerita benda macam tuh. Jangan cakap benda yang bukan-bukan. Mendengar kata-katanya, sesuatu dalam hati Aina membuak. Benda bukan-bukan? Abang pernah berterima kasih ke sekalipun sebab saya jaga dua rumah? Awak tahu tak siapa yang bagi awak makan? Mendengar sindiran itu, Aina meletakkan sudu yang dipegangnya. Kesunyian. Kemudian, bunyi pintu dihempas kuat. Malam itu, Aina tidak dapat tidur sendirian. Selepas tengah malam, dia mencapai teleponnya. Ayah, belum tidur lagi? Boleh saya datang ke sana sekarang? Tidak lama kemudian, balasan diterima, bila-bila masa saja. Hujan sedang turun. Apabila dia membuka pintu rumahnya, bapa mentuanya memeluknya tanpa sepatah kata. Aina tidak berkata apa-apa, dan dia juga tidak bertanya apa-apa. Mereka berdua duduk di dapur dan minum teh dalam diam, dan dia perlahan-lahan menggenggam belakang tangan Aina. Selamat hari jadi, Aina. Mendengar itu, Aina memejamkan mata. Ayah ingat? Ayah tak pernah lupa. Dia menghulurkan sebuah kotak kecil. Di dalamnya, terdapat sepasang anting-anting mutiara. Ini arwah istri ayah punya dulu. Tapi sekarang, ia milik awak. Malam itu, mereka berdua sekali lagi hanyut lebih dalam antara satu sama lain. Setiap kali dia bernafas, haruman tubuhnya menyelubungi Aina, dan dia merasakan dirinya sebagai seorang wanita buat pertama kali setelah sekian lama. Kedamaian mereka yang rapuh semakin mendalam, tetapi pada masa yang sama, bayang-bayang gelap turut menebal. Keesokan paginya, Aina memakai anting-anting mutiara yang dihadiahkan oleh bapa mentuanya dan duduk bersarapan dengan suaminya. Anting-anting baru, suaminya bertanya acuh tak acuh. Ya, ayah mentua yang bagi. Oh, ya. Dia mengangguk dan kembali menatap teleponnya. Pada ketika itu, Aina sadar. Lelaki ini tidak pernah sekalipun benar-benar melihatnya. Di mata suaminya, dia hanyalah kewujudan yang lut sinar, satu fungsi yang melaksanakan kewajiban. Tetapi di hadapan lelaki itu, bapa mentuanya, dia adalah seorang wanita yang seutuhnya. Malam itu, di atas katil, selepas suaminya tidur, Aina membuka teleponnya. Saya rindu. Tidak lama kemudian, balasan diterima. Ayah pun, Aina. Cepatlah kembali. Message ringkas itu menggoncang kuat hati Aina. Hubungan terlarang adalah kehancuran. Dia tahu segalanya. Tetapi dia juga tahu bahwa dia telah menyeberangi sungai yang tidak dapat diundur lagi. Hujung minggu nih kita ke Langkawi, kata suaminya tiba-tiba. Tiba-tiba saja? Kenapa? Ada bengkel syarikat untuk suami istri. Wajib pergi. Baiklah. Jawaban tanpa jiwa itu membuat hati Aina bergelora. Wajah bapa mentuanya terbayang. 2, tidak, 3 hari tidak dapat bertemu.
Ia terasa seperti satu hukuman bagi Aina. Pada hari mereka tiba di lapangan terbang Langkawi, angin terasa hangat dan asing, tetapi hati Aina kosong. Di bilik hotel yang menghadap laut, suaminya melonggarkan tali leher dan berkata, "Lama tak macam nih, kan?" "Ya. Malam nih kita habiskan masa berdua." Ketika dia memeluk bahu Aina, Aina memejamkan mata, tetapi yang terbayang di pikirannya adalah bapa mentuanya. Kehangatannya, haruman tubuhnya, nafasnya. Saat bibir suaminya menyentuh, Aina mengalihkan mukanya. "Maaf, saya penat sikit." Suaminya mengeluh dan beralih ke sisi katil yang lain. Aina menatap keluar tingkap dan membuka teleponnya. "Ayah, sihat?" Aina, tanpa awak, rasa macam tak boleh bernafas. Membaca balasan itu, hatinya terasa pedih. Ini adalah cinta, tetapi pada masa yang sama, ia adalah dosa. Selepas bengkel berakhir, mereka berdua melawat tempat-tempat pelancongan. Suaminya menekan butang kamera dan berkata, "Jom ambil gambar kat sini." "Baik." Dalam gambar yang diambil bersebelahan, Aina tersenyum, tetapi matanya menangis. Dalam perjalanan pulang di dalam kapal terbang, suaminya tertidur bersandar di bahunya. Aina memandang ke atas dan berpikir, "Aku istri siapa sekarang?" Malam selepas tiba di rumah, Aina terus menuju ke rumah bapa mentuanya tanpa sepatah kata. Apabila membuka pintu, dia sedang duduk di taman menunggunya. "Dah sampai?" "Saya rindu." Aina berlari ke dalam pelukannya, tanpa kata, dengan kuat, dengan penuh kerinduan. "Mesti lama menahan, kan?" "Ya, lama sangat." Mereka berdua duduk di bangku taman, berpegangan tangan dalam diam. Dan malam itu, mereka sekali lagi berkongsi cinta yang mendalam. Setiap kali menyerahkan tubuhnya, rasa bersalah Aina pudar, dan yang tinggal hanyalah kehangatan dan nafasnya. "Aina, boleh tak kalau kita berdua pergi jauh kemana-mana?" Mendengar itu, Aina menarik nafas. "Realiti tak semudah itu, ayah tahu. Tapi ayah selalu berangan-angan. Saya pun selalu berangan-angan. Hidup berdua saja di tempat yang tiada siapa kenal, tanpa perlu risau apa-apa." Kesunyian. Dan mata yang saling menatap. "Aina, sekarang awak rasa awak hidup dengan siapa?" Aina tidak dapat menjawab. Soalan itu seolah-olah menembusi jantungnya. Sejujurnya, dia bukan lagi istri suaminya, bukan lagi menantu arwah ibu mentuanya. Hatinya sudah berada di tempat lain. Di antara kerumitan realiti dan cinta terlarang, Aina coba mengekalkan keseimbangan yang rapuh. Hidupnya dipenuhi oleh cinta yang semakin mendalam dalam kegelapan, tetapi dia dapat merasakan bayang-bayang yang lebih besar sedang menghampiri. Beberapa hari kemudian, ada majelis makan malam syarikat suaminya yang memerlukan kehadiran pasangan. Aina duduk di sebelah suaminya dengan pakaian rasmi. Suaminya tersenyum dan berkata, "Aina Sayani, nampak jelembut, tapi sebenarnya wanita yang sangat kuat." Orang ramai bertepuk tangan, dan Aina memaksa senyuman, tetapi hatinya tidak berada di situ. Apa agaknya yang lelaki itu sedang buat sekarang? Malam itu, suaminya tertidur dalam keadaan mabuk, dan Aina secara senyap-senyap mengeluarkan telepon di bilik air. "Ayah, saya rindu." Tidak lama kemudian, balasan diterima. "Aina, masa tanpa awak terlalu sukar." Aina memejamkan mata. Secara logik, suara hati menyuruhnya untuk menjauh, tetapi perasaannya sudah terlalu dalam, dia sudah menjadi wanitanya. "Hari ini tak pergi rumah ayah ke?" Suaminya bertanya acuh tak acuh. "Tak. Jadwal di hospital sampai lewat malam." "Oh, ayah nampak makin bertenaga sekarang. Sebab awak jaga baik agaknya, kan?" Aina mengangguk, tetapi peluh dingin mengalir di lehernya. Mengapa kata-kata suaminya kedengaran begitu tajam? Setiap perkataannya seolah-olah menembusi rahasianya. Malam itu, Aina pergi ke rumahnya. Apabila membuka pintu, dia sudah menunggu. "Hari ini ayah rindu sangat." "Saya pun." "Sepanjang hari bekerja pun, saya asyik teringatkan ayah." Mereka berdua berpelukan tanpa kata. Dia membawa Aina ke bilik tidur, dan Aina mengikutinya tanpa melawan. Malam semakin larut, dan di atas katil, dia berbisik perlahan. "Aina, kita dah sampai mana sekarang nih?" Aina membenamkan wajahnya di dadanya dan menjawab. "Tempat yang sangat jauh, jauh sehingga tak boleh berpatah balik." Dia mengusap kepala Aina. "Tak takut kedah sampai sejauh nih?" "Takut. Tapi saya dah tak nak lari lagi." Beberapa hari kemudian, selepas pulang dari kerja di hospital, suaminya sedang melihat komputer riba di ruang tamu. "Aina." "Iya. Setiap kali balik dari rumah ayah, baju awak selalu bau kopi." "Kopi?"
Ayah nampak macam minat kopi sekarang. Katanya selalu bancuh sendiri. Aina tersenyum ringan dan berkata, ya, ayah mentua tengah belajar buat kopi hand drip. Oh ya, kalau macam tuh, lain kali bolehlah saya rasa secawan. Jantungnya berdegup kencang. Tidak, ia berdebar-debar dengan kuat. Perbualan biasa, tetapi mengapa ia begitu menakutkan? Malam itu, Aina menghantar message kepadanya. Rasanya keadaan kita semakin bahaya, kan? Kita cuma perlu lebih berhati-hati. Selama-lamanya. Keesokan harinya, suaminya tiba-tiba berkata, "Hujung minggu ini kita pergi rumah ayah." Tiba-tiba saja? Tak adalah, dah lama tak ziarah sama-sama, awak kan banyak tolong dia sekarang. Aina terdiam seketika. Hujung minggu ini saya ada jadwal di hospital. Bukan ke hari cuti? Ya, tapi ada shift ganti. Oh, kalau macam tuh, saya pergi seorang sajalah. Jangan. Kenapa? Kalau saya pergi seorang tiba-tiba, nanti ayah pikir yang bukan-bukan pula. Suaminya menatap lurus ke mata Aina dan bertanya. Awak ada sorokan apa-apa ke? Nafasnya terasa terhenti. Tak ada. Apa yang nak disorokan? Oke, kalau macam tuh. Dia mengalihkan pandangannya, dan Aina melarikan diri ke dapur. Tangannya menggeletar. Gelas yang terlanggar mengeluarkan bunyi yang nyaring. Malam itu, Aina pergi ke rumah bapak mentuanya seorang diri. Hari ini suami saya kata nak datang seorang. Saya halang dia. Saya takkan benarkan sama sekali. Dia memeluk Aina tanpa sepatah kata. Rasa macam ruang kita semakin sempit. Lagi sempit. Lagi kuat ikatan kita. Saya takut. Kalau semua ini terbongkar, semuanya akan berakhir. Saya takut ia akan berakhir. Dia berkata perlahan. Walau apapun, ayah akan pilih awak. Aina memejamkan mata dalam pelukannya. Dengan pikiran bahwa saat ini mungkin yang terakhir, dia memeluknya dengan segenap hati. Walaupun tahu semakin dalam cinta mereka, semakin besar kemungkinan kehancuran, Aina tidak melarikan diri. Dalam bayang-bayang, dia semakin tenggelam ke dalamnya. Awak nampak pelik sekarang, kata suaminya, Amir, sambil merenung Aina. Apa yang pelik? Asik sorokan telepon, elak pandangan saya, tukar topik. Pergi rumah ayah pun sekarang dah tak cakap apa-apa. Aina tidak berkata apa-apa, dia tidak dapat menjawab. Betul tak ada apa-apa yang awak sorokan? Tak ada. Aina perlahan-lahan mengangkat kepala dan menatap lurus ke mata suaminya. Saya kata tak ada. Suaminya memandangnya lama tanpa kata. Kemudian, dengan sangat perlahan, dia berkata, baiklah. Saya percaya. Kata-kata itu membuat Aina lebih seram sejuk. Kepercayaannya itu kedengaran seperti amaran bahwa tidak lama lagi tiada apa yang boleh dipercayai. Jantungnya terasa sejuk membek. Beberapa hari kemudian, di rumah bapak mentuanya, Aina berada dalam pelukannya. Sekarang makin susah, ayah, ada apa-apa ke? Suami saya firasatnya jadi tajam, macam naluri. Dia semakin dekat. Dia menggenggam tangan Aina dengan erat. Jangan takut. Ayah akan lindungi kita supaya tak cedera. Tapi kalau ayah pun susah nanti macam mana? Saya takut semuanya akan hancur. Dia memejamkan mata seketika, kemudian berkata perlahan. Ayah dah bersedia untuk segalanya. Ayah dah buat persediaan. Asalkan ayah dapat lindungi awak. Mendengar itu, Aina memejamkan mata, dan dia bertekad untuk tidak menangis lagi. Dia nekat untuk menanggung cinta yang menyakitkan ini. Keesokan harinya, sebaik sahaja suaminya pulang dari kerja, dia bertanya, hari ini pun pergi? Kemana? Rumah ayah. Iya. Buat apa? Kemas rumah, berkebun. Berkebun? Ya. Bunga-bunga dah layu. Suaminya merenung wajah Aina dengan senyap. Kalau awak berkebun, maksudnya awak selalu di rumah tuh. Dan untuk masa yang lama. Saya tak suka. Kenapa? Itu kan rumah ayah mentua saya, tak lebih dan tak kurang. Mendengar itu, jantungnya terasa gugur. Apa maksud awak? Awak tak fikir lebih daripada tuh, kan? Aina berkata dengan tegas. Apa yang abang cakapkan nih? Macam mana saya boleh fikir macam tuh pada ayah mentua saya? Suaminya mencebik. Yalah, mungkin saya yang pelik. Malam itu, suaminya tidak tidur. Aina tahu, tetapi dia berpura-pura tidak tahu dan membelakanginya. Udara dingin menyelubungi bilik tidur, dan kesunyian terasa setajam pisau. Beberapa hari kemudian, apabila tiba di rumah bapak mentuanya, dia sudah menunggu di pintu.
Ayah ingatkan Aina tak datang hari ini. Jalan menuju ke sini sentiasa perlu berhati-hati. Dia tersenyum. Kehati-hatian itulah yang membuatnya terasa lebih berharga. Mereka berpegangan tangan dan duduk di taman. Bunga-bunga mekar, dan cahaya matahari terasa hangat. Aina. Ya. Saat ini terlalu indah, ayah harap masa boleh berhenti. Saya pun sama. Saya harap ketenangan ini takkan berakhir. Namun, Aina tahu. Ketenangan ini adalah istana yang dibina di atas pasir yang rapuh. Malam itu, secara tidak sengaja, skrin komputer riba suaminya terbuka. Aina secara sambil lalu melihatnya. Di situ, senarai panggilan teleponnya tersusun, dan perbualan mesejnya dengan bapak mentuanya terpapar. Seketika, nafasnya terasa terhenti. Aina menutup pintu bilik dengan senyap. Tangannya menggeletar, bibirnya bergetar. Terbongkar. Malam itu, suaminya tidak berkata apa-apa. Dia tidak bertanya apa-apa, dan tidak mendedahkan apa-apa. Tetapi Aina tahu. Dia tahu segalanya, dan kini, pengakhirannya semakin dekat. Balik awal hari ini, kata suaminya. Ada apa-apa ke? Tak ada, cuma ada benda nak bincang sikit. Aina sudah dapat mengagak, tetapi dia mahu mengelak. Baiklah, saya akan coba tak lambat. Hari itu, Aina tidak singgah ke rumah bapa mentuanya. Dia tidak menelepon, tidak menghantar message. Dia hanya memanggilnya di dalam hati. Tunggu saya. Hari ini, biarlah saya hadapinya seorang diri. Pukul 9 malam, apabila membuka pintu, suaminya sedang duduk di ruang tamu. Televisi dimatikan, dan tin bir separuh kosong. Duduk. Aina duduk dengan senyap. Selepas seketika sunyi, dia membuka mulut. Berapa lama dah? Nafasnya terhenti. Apa? Hubungan kau dengan lelaki itu? Dengan ayah aku. Tiada lagi jalan untuk lari. Aina menunduk dan perlahan-lahan membuka mulut. Pada mulanya, tak. Saya betul-betul cuma nak tolong dia. Sejak bila? Saya tak ingat. Tak, saya tak nak ingat. Yang mulakan hubungan badan tu dia, kan? Aina tidak dapat menjawab. Suaminya tidak menjerit. Sebaliknya, dia terlalu tenang. Yang jadi pelik tu kau. Kenapa? Apa yang aku kurang sampai kau tergamak pergi pada ayah aku? Abang tak pernah sekalipun pandang saya betul-betul. Saya sentiasa halimunan, dan bagi abang, saya cuma tangan yang buat kerja rumah. Itu bukan alasan untuk curang. Saya tahu saya berdosa. Kesunyian, kita cerai. Aina tidak menjawab. Aku akan uruskan semuanya. Kau keluar saja dari sini. Malam itu, Aina menarik sebuah beg pakaian dan keluar dari rumah dengan senyap. Rumah yang kemas, suami yang dingin, dan pengakhiran. Dia masih belum memberitahu apa-apa kepada lelaki itu. Jika dia tahu semua ini, betapa hancurnya dia nanti? Betapa sakitnya dia? Aina membuat panggilan. Ayah. Aina, ayah datang ke sana sekarang. Suara bapa mentuanya cemas tetapi tegas. Apabila membuka pintu rumahnya, matanya terbeliak memandang Aina. Apa dah jadi? Melihat wajah itu, Aina tidak menangis. Dia hanya berkata dengan tenang. Semuanya dah berakhir. Semuanya dah terbongkar pada suami saya, pada keluarga. Dia memeluk Aina tanpa sepatah kata. Dalam pelukannya, Aina buat pertama kalinya menarik nafas lega. Beban emosi yang lama terpendam seolah-olah terlepas dalam pelukannya. Sekarang kita nak buat apa? Dia berkata perlahan. Kita berdua mulakan semula dari awal. Dunia takkan maafkan kita. Kalau macam tu, kita maafkan satu sama lain. Aina memejamkan mata. Selepas segala badai melanda, sukar untuk dipercayai bahwa saat setenang dan sepasti ini boleh wujud. Beberapa hari kemudian, Aina berpindah ke sebuah bandar baru. Pemandangan asing, permulaan baru. Dia segera mengemas barang dan memandang dinding putih di rumah barunya sambil memegang telepon. Saya dah sampai. Tidak lama kemudian, balasan diterima, baguslah. Ayah tunggu. Mesej ringkas itu bagaikan sejalur cahaya matahari yang hangat. Aina membuka tingkap dan menghirup udara segar. Cinta ini adalah kehancuran dan dosa, tetapi pada masa yang sama, ia adalah satu-satunya jalan yang menyelamatkannya. Masa berlalu. Aina memulakan kehidupan baru di bandar baru. Kehidupannya sebagai juru rawat masih sibuk, tetapi hatinya tidak lagi kosong. Setiap petang, dia membuat panggilan video dengan bapa mentuanya. Dia masih menjadi orang yang paling mendalam dalam hidupnya. Mereka merancang masa depan bersama dan bermimpi untuk membina taman baru. Kadang-kadang, mereka teringat masa lalu dan bersedih,
tetapi mereka menemui ketenangan dan kemaafan di mata masing-masing. Sudah tentu, pandangan masyarakat masih tajam. Chop curang adalah bayang-bayang yang akan mengikutinya seumur hidup. Proses perceraian dengan suaminya menyakitkan, dan dia kehilangan segalanya. Tetapi ironinya, hanya selepas kehilangan segalanya, dia akhirnya menemui dirinya sendiri. Suatu hari, Aina memakai semula anting-anting mutiara yang dihadiahkan oleh bapa mentuanya. Wajahnya di cermin masih sama, tetapi pandangan matanya jelas berbeza. Terdapat keyakinan yang tidak goyah dan kekuatan yang bangkit selepas melalui luka yang dalam. Dia berpikir bahwa dia tidak tahu sama ada cinta ini betul atau salah. Dari segi etika, ia jelas jalan yang salah, dan telah menyakiti ramai orang. Tetapi satu perkara yang pasti, pada saat itu, dia hidup dengan lebih membara dan tulus berbanding sesiapapun, dia jujur dengan perasaannya, dan dapat memuaskan dahaga yang sudah lama terpendam. Hidup Aina bukan lagi tasik yang beku. Lapisan ais yang dingin telah mencair, dan di tempatnya, aliran air panas mengalir. Cinta ini telah meninggalkan luka yang dalam, tetapi pada masa yang sama, ia telah menyelamatkan dan mematangkannya. Dalam perasaan yang kompleks, bercampur antara rasa bersalah dan kebebasan, kesedihan dan harapan, Aina akhirnya berhadapan dengan dirinya yang sebenar. Kisah hari ini berakhir di sini. Sama ada cinta ini wajar atau boleh dimaafkan, saya juga tidak tahu. Tetapi yang pasti, pada saat itu, Aina hidup dengan lebih tulus berbanding sesiapapun, hidupnya baru saja memulakan lembaran baru. Di tengah-tengah kutukan dunia, Aina terus maju dengan kebenarannya sendiri. Di telinganya, anting-anting mutiara yang dihadiahkan oleh bapa mentuanya bersinar senyap. Cinta ini adalah kehancuran dan dosa, tetapi pada masa yang sama, ia adalah penyelamat yang membolehkan hidupnya bermula semula. Kisah ini berakhir di sini, tetapi kehidupan barunya baru saja bermula. Langganan dan suka Anda adalah kekuatan untuk menjaga ingatan Aina.